Full spoiler chapter 1143 dah keluar Banyak pendedahan baru yang kita dapat Dan di akhir video ni Jom kita sedikit berborak tentang Devil Fruit Swarmers Yang pada aku menarik Kerana kelihatannya seperti Devil Fruit Paramesia Namun boleh jadi juga Another mythical Zoan Devil Fruit Dan aku ada buktinya So please layan full spoiler ni sampai habis Dan jangan lupa untuk donate di account social bus aku Supaya aku lebih bersemangat untuk menghasilkan konten untuk korang So jom let's proceed with the content Ikuzu Yarodomo Guys, aku pelik lah Korang memang tak beli baju raya ke? Ni ha Itu hari dia dah lah Order baju Liverpool Luffy Dengan Real Madrid Luffy Ini dia beli pula Baju Egghead dengan panjang hitam Dengan dengan panjang putih Nak buat collection Katanya Memang terbaik lah support dia Dan juga support korang semua Untuk ni Aku ucapkan ribuan terima kasih Order masih dibuka Tapi tak lama guys Sebab aku nak submit cepat Sebelum kilang cuti Jadi kalau korang nak order Korang boleh whatsapp di nombor yang terpampang tu Atau korang boleh tekan link whatsapp Di ruangan pin komen Okay Thank you so so much guys atas sokongan luar biasa korang jom kita sambung nonton video chapter 1143 nantinya bakal bertajuk The God's Night dan cerita kali ini akan bermula di Walrus School di mana kita dapat melihat Saul cuba untuk menghentikan kanak-kanak di situ daripada mengikut arrow milik Gungko. Dia cuba untuk merangkul seorang kanak-kanak yang ada dalam barisan itu namun apa yang Saul tak tahu rupa-rupanya setiap budak-budak di situ diselubungi oleh duri halimunan iaitu siapa sahaja yang cuba menyentuh budak-budak di situ akan tertusuk duri tersebut. Dan hal ini telah membuatkan tangan Saul menjadi luka. Chopper dan Robin yang mungkin masih tinggal di dalam janggut Saul terkejut melihatkan hal itu dan oleh kerana mereka juga tidak dapat melihat duri tersebut Robin bertanya adakah awak tertusuk Saul Kemudian scene beralih ke arah Western Village Kita dapat melihat Giant-giant di situ telah menghantar pasukan bomba Untuk memadam kebakaran yang berlaku Namun sampan mereka telah dimusnahkan oleh zombie giant Iaitu yang muncul dari imajinasi kanak-kanak itu sebelum ini Jarul, Dori, Kashi dan para giants di situ Sangat terkejut melihatkan makhluk itu Dan kita juga dapat melihat Nami, Usop dan Jimbe Memberikan reaksi mereka Terhadap berita sekolah walrus dan kebakaran di situ Kemudian scene beralih ke arah The Holy Night Di mana kita dapat melihat melihat Somers sedang ketawa kerana melihat Saul yang tertusuk tadi dan mengatakan bahawa setiap cinta memiliki duri yang tersendiri dan cuba mengajak Gungko bersembang namun Gungko suruh Somers jangan tanya dia dan hal itu membuatkan Somers mengatakan yang Gungko ini menyedihkan dan cuba memberi penjelasan terhadap penyataannya tadi iaitu cinta adalah semangat Semangat yang akan mendorong kau untuk memeluk duri dan ia akan kelihatan semakin jelas apabila kau semakin hampir. Dan game ini sangat menarik kalau kita main dengan ibu bapa dan anak-anak mereka. Sebab kita boleh tengok yang ibu bapa ni akan peluk duri tu tak kira apa pun yang berlaku. Sementara anak-anak dorang pula akan melihat mimpi terburuk mereka iaitu melihat kematian ibu bapa dorang secara dekat dan perlahan-lahan. Dan disinilah membuatkan pembunuhan itu menjadi lebih menarik. Dan ketika Somers sedang bercakap Kita dapat melihat sedikit tumbuhan menjala Muncul di tangan kanannya Dan akhirnya kita didedahkan dengan devil fruit Yang dimakan oleh Somers Iaitu Iba-Iba-Nomi Menjadikan Somers manusia duri Sementara Gungko adalah orang yang bertanggungjawab Dalam menunjukkan arah kepada kanak-kanak di situ Dialah yang bertanggungjawab membuatkan kanak-kanak di situ Berjalan menggunakan jalan utama Melalui kampung di situ Dan membuatkan giant-giant di situ menjadi tidak berdaya Kiringam kemudiannya perasan yang mereka tidak memiliki garam yang cukup dan dia telah bagi tahu hal tersebut kepada Somers membuatkan Somers memikirkan soal garam tersebut dan Kilinga membuatkan Somers tidur dan kita dapat melihat satu awan telah muncul di atas kepala Somers dan dia keluarkan garam itu daripada Dream Cloud milik Somers itu dan dalam presentation box kita didedahkan bahawa Devil Fruit Kilingam adalah mythical zoan Ryu Ryu Nomi model Kilin dan Kilingam juga dikenali sebagai Dream Manifesting Human Gungko juga minta sikit garam daripada Kilingam di situ itu untuk diletak dalam makanannya dan Gungko menjadi seperti kanak-kanak apabila dia merasakan makanan kilinggem itu kerana rasanya sedap namun kita tidak dapat untuk melihat wajahnya kerana dia makan tak buka bandage kemudian kilinggem mendedahkan bahawa makanan di situ memang sedap tetapi ia tidak menyediakan tenaga kepada kita kerana ia diambil daripada mimpi Somers kemudiannya mengatakan yang game di situ terlalu boring kerana sekarang nampaknya mereka seolah-olah tak ada cabaran dan dengan mudah akan menculik semua budak-budak dekat situ. Namun Gungko mengatakan sesuatu yang tidak diduga pasti akan berlaku kerana Yonko Luffy juga berada di Elbaf. Kemudian Holy Knight di situ perasan yang branch 68 no. sedang menuju ke arah api namun dia berkata sekiranya grup tersebut tidak dapat sempurnakan game ini mereka boleh mencuba grup yang lain pula. Kemudian scene beralih ke arah underworld di mana Loki mengugut untuk membunuh semua orang dan dalam satu double page yang menarik, Luffy akan menggunakan satu teknik baru yang dipanggil sebagai Ude Fusen yang seakan-akan Hone Fusen namun hanya mengembangkan tangan kanannya sahaja. Kemudian Luffy memukul Loki dengan satu pukulan yang sangat manja dan Loki terus jatuh pengsan. Zoro kemudiannya mengatakan bahawa Loki sekarang sudah diambang maut pun dan Luffy kemudiannya merayu kepada The New Giant Pirate di situ untuk membantu Loki dan Luffy mengatakan bahawa dia tidak ingin melihat siapa-siapa untuk mati tak kira jenis apa pun seseorang itu dan hal itu membuatkan Gerd sudi untuk membantu dan Gerd segera merawat luka Loki kemudian kita dapat melihat sekilas flashback antara Loki dan Hajrudin Panel pertama kita dapat melihat King Harald sedang bercakap dengan Hajruddin dan Loki. Namun wajah Harald dalam siluet namun tetap kita masih dapat melihat tanduk di kepalanya. Hajrudin kelihatan sama seperti awal pengenalan dia dalam flashback Big Mom. Loki ketika ini sudah pun lebih tinggi daripada Hajrudin dan matanya telah pun tertutup dengan bandage. Harap mengatakan bahawa mereka berdua adalah anak kesayangannya dan berharap agar kedua-dua mereka dapat support Elbaf bersama sebagai pewarisnya. Panel kedua kita dapat melihat Loki berupaya mengalahkan Hajrudin dengan mudah ketika mereka masih kecil. Loki menggunakan kanabo berduri sebagai senjata ketika dia masih kecil yang kelihatan sama seperti kanabonya Kaido. Loki mengatakan yang dia tidak akan menerima Hajrudin sebagai abangnya kerana pendek dan juga lemah. Dan mengingatkan Hajrudin bahawa dia adalah anak luar nikah. Dan ibunya memiliki darah dari keturunan darah yang kotor. Dan scene beralih ke current storyline, Hajrudin kelihatan sangat bengang dan mengangkat satu kapak untuk membunuh Loki. Membuatkan Rod dan Stenson berusaha menghentikannya sekuat upaya mereka. Hajrudin berkata bahawa dia tidak pernah memaafkan Loki sebelum ini yang bercakap buruk terhadap ibunya dan membunuh bapa dia. Kemudian Loki berkata yang dia tak kisah kalau dibunuh dan tiba-tiba Loki bercakap dengan lembut menyuruh Hajruddin melihat seluruh hutan dan mengatakan yang bukan dia mahu membunuh bapaknya sendiri dan chapter pun tamat. Guys, kenapa Loki suruh tengok hutan eh? Adakah Loki nak bagi tahu kehadiran Holy Knight dan monster-monster yang terdapat dalam hutan tu? Kalau begitulah argumennya, nampaknya si Loki ni merupakan karakter yang baik dan hanya difitnah membuatkan dia diikat dan dikatakan sebagai karakter yang jahat. Dan dari sini, kita dah mula rasa berbelah bagilah pula kan Kalau nak cakap Loki ni jahat sebab kita boleh tengok Lepas Lola reject pinangan dia Sebelum-sebelum ni lah Dia sekadar bersedih hati sahaja Maksud aku Kalau lah Loki ni watak yang jahat Sudah pasti dia akan menculik Lola Ataupun membunuh Lola So guys Aku ingat Aku nak discuss soal Devil Fruit Swimmers Dalam uh, video ni Tapi rasanya takut jadi panjang So aku postpone dalam video yang lain Okay So guys I guess that's all I lah have Untuk perkongsian kita pada kali ni What do you think of this chapter? Sila tinggalkan komen korang Di ruangan komen dekat bawah Dan jumpa lagi Dalam video akan datang